Kalau hampa nak hidup dalam negara kami, serahkan masjid hampa pada kami nak ubah jadi rumah ibadat kami. Dahsyat tuan-tuan. Dibunuhnya orang-orang Islam. Kalau tidak ada rahmat daripada Allah, perlindungan daripada Allah, apa akan jadi pada kita? Syukur kita duduk di Malaysia gitu tuan-tuan. Tu pun kita nak bergaduh lagi sama-sama kita. Nak berpecah belah lagi sama-sama kita. Hak di tempat lain tu nak guna nama Islam pun tak boleh. Ada yang kena dua nama, satu nama Islam, satu nama bangsa dia. Nama dalam bahasa kita Husain bin Muhammad. Mai bahasa depa wang kadi pakracut berembaga. Kita nak sebut susah. Tak boleh buh nama Islam. Bayangkan tuan-tuan, kalau kita tak jaga dan kita tak minta rahmat daripada Allah, apa akan jadi ni tuan-tuan? Ada yang dipaksa makan babi. Ada yang hidup dipaksa murtad untuk hidup. Maka nak selamatkan kita, baca betul-betul surah Al-Kahfi, minta petunjuk daripada Allah. Kita bimbang tuan-tuan, kalau benda tu jadi pada kita, apa akan jadi kalau hidup macam itu? Di tempat kita ada masjid, jom kita main semayang. Tempat kita ada surau, jom hidupkan surau. Tempat kita ada Islam, jom pertahankan Islam, tegakkan Islam. Yang boleh tolong kita ni, sayang tuan-tuan, dah tempat yang baik, negeri yang baik, tanah yang baik, masyarakat kita pula berpecah belah. Tak pernah nyaman. Ya, orang politik bergaduh cara politik. Yang ustaz-ustaz pula bergaduh masalah pegangan. Sampai bila kita nak jadi aman tuan-tuan? Ya, orang politik ni daripada dulu, sejak merdeka sampai hari ni, tak habis-habis bergaduh. Mereka ni tak jemu tuan-tuan. Tak jemu hampa duk bergaduh. Dan kalau mereka sama-sama mereka bergaduh tak apa, mereka ajak hak bawah pun bergaduh sekali. Hak tukang pasang bendera bergaduh, hak pemesyuarat bergaduh, hak tukang kempen bergaduh, anak beranak bergaduh, menantu dengan mentua bergaduh pasal politik. Tak pencen-pencen lagi pun. Cikgu pencen, orang polis pencen, orang politik tak nak pencen. Akhirnya kita bergaduh daripada mula beranak sampai kita mati. Tengah telkin tu pun politik, mati pun politik. Siapa mayat siapa tu? Ni Haji Dolah mati. Elok. Itu hilang seorang pengundi depa. Bagus dia tuan-tuan. Hilang seorang pengundi depa. Mai nak dengar ceramah pun, siapa mai malam ni? Ustaz Kazim. Oh, dia ni belah mana betul-betul ya? Pai nak dengar ceramah pun boleh tanya belah mana. Saya jawab, boleh belah. Dia boleh tanya kita, Ustaz belah mana Ustaz? Saya jawab, boleh belah. Ada hak berani tanya, oh dia telefon kita, Ustaz boleh main ceramah tak? Boleh, insya-Allah, kena tarikh saya main. Dan nak tanya sikit, kita kuasa masjid tanya, Ustaz parti apa? Parti Tapawai. Sampai nak dengar ceramah pun tanya, hang belah mana? Apalah. Itu satu kisah. Yang kisah kedua pula pasal aliran pemahaman agama. Hang mazhab apa? Hang mazhab apa? Hang mazhab apa? Mazhab pula dah. Sebut mazhab pun tak betul, duk mazhab. Hak tu pun satu hal juga. Saya tak boleh terima tuan-tuan, ada satu ustaz ceramah, kita kalau berjalan tidak boleh tunduk-tunduk, Nabi enggak buat itu. Kan orang Melayu kita, bila kita nak lalu tu kita tunduk badan kan, tunduk, minta tumpah lalu pakcik, enggak boleh. Sudah. Nabi enggak buat itu. Sudah entah. Lagi aku terajam ustaz ni lagi kot. Sampai nak lalu tu, nak tumpang lalu, tak boleh. Nabi enggak tunduk-tunduk, tegak saja. Tak boleh tu cium gini
cumi itu apa itu cumi itu? Enggak, Nabi enggak buat itu. Bid'ah pula dah. Macam ni tak boleh cumi. Tak boleh tunduk je. Oh, susahnya tuan-tuan. Oi. Tengok-tengok dia minum air pakai straw. Enggak boleh straw. Oh, sudah tuan-tuan. Semuanya tak boleh ni. Kalau nak kira hak tak Nabi tak buat, bersepah hak benda Nabi tak buat. Sebab tu dalam agama kita ada hukum harus. Yang sunnahnya itu kok Nabi buat. Yang wajib tu perintah wajib. Yang haram yang Nabi larang, agama larang. Yang makruh hak Nabi sebut. Yang harus tu, yang tak bercanggah, itulah harus. Nabi pun tak pakai baju rimau. Harus. Nabi Muhammad pun tuan-tuan tak buat mimbar macam ni. Nabi Muhammad hanya buat mimbar 3 anak tangga. Dia bukannya ada macam tu. Enggak boleh. Oh sudah tuan-tuan. Buang yang ni buat tangga 3. Nabi buat tangga 3. Anak tangga dia berdiri. Ni. Dia tak pernah tengok gambarnya mimbar tu semua tinggi dengan siling. Lagi tinggi tuan-tuan. Tuan-tuan pergi masjid di Syria tu dia bapak tinggi gila. Bapak. Orang Perak kalau sebut bapak ni kira hebat. Mana dia sebut mak? Mak tinggi mana ada tuan-tuan. Dia bapak. Sampai jadi bergaduh. Bersalam enggak boleh. Berdoa Allah, zikir Allah enggak boleh. Aduh, akhirnya kita berpecah belah. Kamu zikir apa? Allah, oh, enggak boleh. Habis itu yang boleh apa? Ronaldo. Yang aku zikir bukannya Messi. Yang aku zikir itu Allah. Sebutlah nama Allah. La ilaha illallah. Bergaduh lagi tuan-tuan. Sampai bila kita nak bergaduh ni tuan-tuan? Sebab itu kita minta rahmat daripada Allah supaya umat Islam tidak berpecah belah. Umat Islam tidak bergaduh. Umat Islam adalah rahmat Allah. Yang ketiga, apa dia rahmat? Supaya Allah tak turunkan balak pada kita. Di akhir zaman banyaknya musibah berlaku. Duduk di pantai nama tsunami, duduk di gunung namanya gunung berapi, duduk di tanah namanya tanah runtuh, duduk di tengah tu jadi banjir, duduk tepi bukit jadi kepala air turun. Apa lagi tuan-tuan hari ini? Bersin. Hari ini bersin pun takut. Dulu bersin alhamdulillah. Hashim, alhamdulillah. Sekarang cuba bersin. Hashim, bla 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 bla. Nampak tuan-tuan? Tak ada alhamdulillah, bla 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 bla. Biar betul kau. Bersin tu nikmat. Dia buang penyakit. Sebab tu kita sebut alhamdulillah. Hari ni bersin dalam face mask. Hashim. Kahak pun ada. Apa ni? Yarhamkallah, yahdikumullah. Batuk sejak zaman dulu batuk. Sekarang cuba tuan-tuan batuk. Tengah-tengah semayang batuk. Orang sebelah dia rasa apa? Dah tahu batuk datang buat apa? Haram je dah tunggu. Dalam semayang duk maki. Biasalah orang balik haji, balik umrah kan batuk. Kita kalau buat haji tu di Mina batuk, di Arafah batuk. Biasa itu. Sekarang batuk jadi luar biasa tuan-tuan. Abang-abang yang pergi haji tak ingat duduk di Mina tu batuk habuk lagu macam-macam, panas gila duduk situ sampai ubat batuk di hospital tu habis di klinik tu. Saya bila batuk di Mina tu, kita pun beratur jugalah nak ambil ubat batuk. Dah habis ustaz buat batuk, dah habis. Punya ramai batuk. Duduk dalam kemah tu. Sampai macam-macam bunyi. Jenis tu. Jenis kahak banyak. Jenis hak paling teruk bunyi halus di belakang. Sudah.
Yang ni pasal apa pula ni? Dia bunyi halus je. Tapi tak ada penyakit pun. Sekarang cuba tengok, batuk jadi susah. Minta rahmat pada Allah, Allah pelihara kita. Jangan mari balik menatang Covid ni. Duk ganggu ekonomi kita, ganggu ibadat kita, ganggu semayang kita. Hanya dengan rahmat Allah boleh tolong kita. Yang keempat, rahmat daripada Allah apa dia? Mudah-mudahan Allah bagi rezeki pada kita. Sebab di zaman akhir-akhir ini rezeki akan makin berkurang. Telur pun tak ada. Tinggal telur kita. Sudah dia tulis kat papan kedai, papan kenyataan. Telur ayam dah habis, tinggal telur toke je lagi. Astagfirullahalazim. Orang pakai dah tengok toke kedai tu. Sampai jadi susah sekarang ni. Ayam jadi payah, telur jadi payah. Orang Perak kalau dia marah, satu-satu perkataan tu dia bagi teran sebut. Dulu sebut roti telur satu lembut ya, maksudnya masa tu telur tengah banyak. Tapi kalau sekarang telur jadi mahal, roti telur tu nampak tu. Tu dia marah tu. Serupalah kita ni. Kalau sebut babi tu, kalau sebut lembut tak best. Babi sungguh tak best tak. Dia kena sebut babi, nampak perut terang. Dia kena deram dalam sikit ni. Zaman nanti kata Nabi akan jadi ujian macam itu. Allah sebut dalam Quran, wala nabluwannakum bisyai'in minal khauf wal ju' wa naqsin minal amwal wal anfus wath thamarat. Ni hak nombor 5 ni kata Allah akan diuji dengan krisis makanan. Manusia akan diuji dengan krisis makanan. Buah-buahan tak ada, makanan tak ada. Hanya dengan rahmat Allah boleh bagi kita selesai masalah ni.